Okay. Tadi yang tu beza tadi you apa tunjuk untuk apa tadi? Ini. Ha. Ini volume up down. Lagi? Tadi yang you tekan tadi? Tekan tadi edit ni. Cuba edit macam mana beza tengok. Ya. Yeah. Ah, so, tu clean lah. Ini clean. Edit. So ini effects. Tak ada lah. Ha. So. Okay. Nah. Kalau ini jangan cepat sikit. Dia punya volume lah, dia punya level lah. So ni macam ni. You ada iOS device. Download itu Amplifi 150. So you boleh control. Ini ada Bluetooth. So nak buka Bluetooth, connect sini. So you boleh control macam switch lah. Okay. Tak apa, saya tengok. Okay lagi? Tengok tak? Thank you.